do 4. Wow! Dah dekat dah. Baru ada M24. Kau simak kah? Tak mau. Aku pakai lah, Monja. Ambil lah. Yeah. Ready je enemy, tok. Mana aku dah pegang benda, tok. Yeah. M24 tapi bertapuk ke tepi dinding macam ni ya. Drop ke drop ke kita. Oh. Nice. Nice kasih nice. Ah, ini enemy, enemy enemy. Bagus. Oh, ya dorang kah? Ada. Tekan. Hai. Ni tidak. Tepukit, tepukit. Nyaras ya. Kau ada dorang. Mengerang kesakitan aku. Oh boy, come here. Jaka kau. Biat! Oh! Nice lah. Nampol. Eastern lah. Nampol. Ambil drop. Oh. Drop dek. Ambil juga. Tapi dah jadi tumpu anak kita tu. AUG ambil lah. Aku sudah attachment ke AUG. Let's go, boy. Okay. Okay, kena kembangnya. Last one. Yang mati luar circle lah. Ini dua zone. Okay, nice! Nah. Yeah, baby. Pijil kira kita gitu. Jalan, Tek. Aduh.